الذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إن شاء الله ما سيبو كنعمل لك. وسئل الشيخ الإمام أبو عمرو بن صلاح رحمه الله تعالى عنه عن القدر الذي يصير به من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات والذاكرات فقال إذا واظب على الأذكار المأثورة المثبتة صباحا ومساء في الأوقات والأحوال المختلفة ليلا ونهارا وهي مبية وهي مبنية مبينة في كتاب عمل اليوم والليلة كان من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات والله أعلم. Dan telah ditanya kepada Syekh Imam Abu Amr bin Salah, yaitu Abu Amr bin Salah ialah salah seorang daripada ulama yang besar di zaman dia. Dia lahir pada tahun 577 Hijriah. Dan dia adalah orang yang terdahulu di dalam ilmu-ilmu hadis. Dan dia mempunyai kitab-kitab hadis yang masyhur. Ini mungkin ada Ibnu Salah. Ibnu Salah memang satu orang ulama muhaddisin yang besar. Dia banyak mengarang kitab hadis dan juga usul-usul hadis. Telah ditanya kepada beliau tentang apa? Tentang kadar yang mana orang tu boleh jadi dari kalangan orang-orang yang berzikir kepada Allah yang banyak dan juga orang-orang perempuan yang banyak. Maka dia pun jawab, iza wazaba. Wazaba ni apabila dia melakukan amalan tu dengan tekun dan tetap melakukan dengan teratur. Muwazib. Jadi kita ni, biar amalan kita ni ada muwazib. Ada wazibah. Macam mana wazibah ni? Istiqomah dengan wazib satu benda, dua perkara yang berbeza. Istiqomah kita buat tu sama-sama. Wazibah ni kita dah ada satu had. Contoh, lepas mai subuh kita akan baca doa bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un fil ardhi wala fis sama' tiga kali. Kemudian